coklat coklat. Buah buah dia ni. Buah koko. Ni pokok dia ni, pokok coklat ni. Pokok koko. Mesin buat coklat dulu-dulu. Yes. Yes. I'm coming. Say hello. Wait. Okay, hello.
Say something. I love you. I love you too. But I'll go eat my mommy already. I'll go eat. Okay, bye-bye. Bye-bye. See you again.